Alright, so hari ni I nak buat product review untuk Miracle product. Kali ni diorang send I dua benda. Satu is facial serum, satu lagi is Miracle face foundation plus with concealer. So I akan pakai foundation ni and I akan update from time to time. Berapa lama ketahanan dia dekat muka. Lepas tu, you know, sama ada dia high coverage ataupun tidak. This is jujur punya review daripada I. Okay, before I start with makeup tutorial and whatnot, pasal facial serum ni, dia ada intipati dalam dia, which is gemstone punya barang. So untuk mendapatkan result yang lebih baik, I suggest korang pakai dulu serum ni. Sebab I dah pakai for 2 days. Dia memang akan ada berikan glowing. Dia akan, you know, like benda ni akan berikan you glowing effect. Tetapi if you plus this facial serum from Miracle, dia akan memberikan like double glowing. Sebab kalau korang tengok texture dia kan, dia macam very kilat-kilat punya. Macam dalam kamera takkan nampak kot. Tapi bila kalau you tengok daripada depan, dia memang ada macam kilat-kilat punya texture. Dia macam rainbow punya colour. Dia macam pink-pink punya colour. Tapi dia jenis yang macam highlighter tau. Macam lah. Okay, I akan pakai this one. Tapi sebab memang result dia akan nampak glowing punya result. Bukan nak promote, tapi itu yang I perasan lah sepanjang 2 hari ni. Lepas tu I pakai lama tau. Sebab I pakai pergi kerja daripada pagi sampai petang. Tak basuh-basuh makeup sebab, you know, I tak boleh semayang. I boleh lah nak test foundation ni. I dah prep my face semua. So I boleh start with my foundation. Actually, diorang nak bagi I colour yang cerah. Sebab diorang tengok I dekat dalam Instagram semua macam cerah kan. But, kan ada lama gila tak upload video. So, I cakap dengan diorang, hari tu I tan, I sunburn. Bila I sunburn, kulit-kulit kita kan akan berubah colour. Jadi I minta diorang colour medium. Tak adalah I sampai tan gila. Cuma I minta medium lah. Supaya dia tak terlalu nanti. Macam kalau kita punya kulit gelap daripada foundation, kita kan akan macam kelabu-kelabu punya effect kan. So I tak nak that kind of thing. Because I nak pakai benda ni lama juga. So I minta colour medium stunning. Medium stunning ni more to like natural colour. So dia memang sesuai untuk Asian. And sesiapa yang memang sukakan natural colour, bukan tak nak lagi putih daripada ni. Sebab I punya tangan hitam tau. So bila tangan hitam, you tak boleh nak buat muka yang putih sangat. So nanti dia macam nampak sangat-sangat ketara. So I choose sendiri medium stunning. Dia macam kalau dia kan ada daripada light to dark. So I ambil yang tengah-tengah. Alright, so I akan ceritakan sedikit tentang this foundation. Benda ni nama dia Amethyst Luster Gemstone Foundation. Okay, dia ada batu amethyst, dia yang digabungkan dengan minyak zaitun, dengan ekstrak daun pegaga, vitamin E dan lecithin. Lecithin tu ialah khasiat daripada kacang soya. Lepas tu dia ada SPF 30++ and dia boleh melindungi kulit kita daripada cahaya UVA and UVB. Okay, so ini yang dia cakap eh. Kalau kita pakai, kulit kita akan rasa ringan, dia akan rasa natural bila pakai foundation. Lepas tu dia, macam saya cakap tadi, dia ada from medium to full coverage. Lepas tu dia ada kesan glowing, mendapatkan kulit muka yang glowing tapi tak nampak berminyak. Okay, ketahanan dia mempunyai kelebihan untuk bercampur dengan alat solekan yang lain untuk formula yang tahan lama. Tapi sebab dalam ni dia dah cakap foundation plus concealer, so I rasa dia adalah full coverage. Tapi depends on kulit juga. Kalau kulit you macam tak banyak masalah, boleh je full coverage. Sebab tu dia kata liputan ialah medium ke full. So maksudnya dia bukanlah, dia depends on kulit. Kalau kulit you banyak sangat bitik-bitik ke, banyak sangat apa orang kata, parut ke, dia tak boleh nak kira as full coverage lah kan. Tapi kalau macam kulit I tak banyak sangat masalah, so dia boleh dikirakan full coverage untuk kulit I. Dia depends on kulit, dia depends on individu. So kita boleh start with foundation. Okay, apa yang I suka, the fact that dia memang boleh sapu foundation macam ni. Macam foundation mahal macam tu. Kalau you beli yang, I tak ingat lah apa nama foundation tu. Tapi dia nampak macam mahal lah bila you pakai macam ni. I suka. Dab saja, okay. So sebelum
you guys bertanya, this beauty blender is new. I beli from Rina Beauty. Bila you pakai beauty blender ni, dia macam seronok lah. Plus I memang nak sangat beauty blender kali hitam. Lepas tu bila I pergi dia punya outlet, tiba ada. So dia jadi macam seronok lah. Lepas tu bila I tak pernah guna tau. Ni first time I pakai beauty blender. Diorang kata beauty blender from Rina Beauty ni macam bagus sebab dia tak makan banyak sangat foundation dekat dalam ni. Dia tak akan serap foundation banyak sangat. Nampak? Mak love, mak approve this Rina Beauty. I nak cerita pasal foundation pun ada cerita semua. I nak buat pasal ketahanan foundation ni pun macam nanti video jadi pendek sangat sebabkan I tak ada upload video before this, so I buat teruslah tutorial. By the way, I dekat Nawawi's Cottage somewhere around Rembau. Nyanyi pula. Okay, barang-barang yang I akan pakai ni I malas nak tunjuk-tunjuk kat kamera, tapi I akan tulis produk listing kat bawah sebab mostly produk yang sama je I pakai dalam list dalam makeup tutorial before this ke apa ke. But I tak boleh nak cakap banyak about this foundation because kita akan cerita banyak about ketahanan dia, but I akan update from 1 hour to 3 hours ke ketahanan foundation tu berapa lama. But for now, apa yang I boleh cerita is dia punya coverage to my skin full coverage. Sebab I pakai sekali je, everything je tutup. Macam parut I kat sini, jerawat, jerawat kat sini semua tutup. So maksudnya untuk I dia full coverage enough. Tapi macam I cakap tadi, it depends on people punya skin. Oh, lepas ni I nak cerita satu blusher yang yang I pakai guna lipstick. Tapi cantik gila onto your face. Macam cantik lah. Okay, now I cerita pasal blush yang I cakap tu. Okay, dia actually from lipstick. Tapi ni lipstick ni I memang suka gila. Daripada dulu I memang pakai pun. Daripada Alien tu, it's called 102 Rusty. Nampak tak nak habis lah. Punyalah I suka pakai benda ni. Bila you letak kat pipi, dia punya result guys macam best gila babi. Sorry, I'm not supposed to say that word. Tapi you just have to see lah the magic in Rusty. Dia punya colour ni memang I suka gila. It's my colour. Ah, gitu. Plus dia adalah macam lip cream. Yang macam bukan, dia bukan lipstick yang macam lipstick biasa tau. Dia adalah lipstick cream. So dia memang boleh buat blusher sekali. Kalau you pakai dekat bibir pun memang cantik. Okay, cantik tak? Tolonglah korang nampak benda ni. Dia macam colour yang you cannot explain. It's very lawa. Like that punya impression. I memang suka gila weh. And sebelum I terlupa, for this lipstick, for this time around, I akan pakai this Anna's Cosmetic liquid lipstick called VV. If you guys nak lipstick ni secara percuba, korang boleh pilih colour apa yang korang nak. Korang boleh check out my IG miamia.my. Itu I punya business IG. I jual semua barang-barang kosmetik. And in future, insyaAllah, I akan jual skincare juga. Tapi I bukan jual on my own brand. I jual balik apa yang I pakai. Sebab sekarang ni I tengah try Anna's Liquid Lipstick. Pada follower yang ke-500 akan mendapat Anna's Liquid Lipstick for free. So korang tolong pergi follow IG I akan tag kat bawah ni, miamia.my. Alright, follower yang ke-500 akan dapat Anna's Liquid Lipstick. Korang boleh pilih kalau apa korang nak. Okay, I bagi pilihan kepada follower yang ke-500. So cepat-cepat follow Instagram miamia.my.
Alright, okay, so this is the result after I pakai Miracle Foundation Plus Concealer daripada pukul 11 pagi tadi. Sekarang dah pukul 4 petang. Sekejap ni, sekarang pukul 4.10. So daripada pukul 11, 12, 1, 2, 3, 4, dah 5 jam I pakai foundation tu. So far, can you see the glowing of the foundation? So okay je kan? And also the lipstick pun remain the same sebab I pun tadi dah makan-makan semua. So sekali lagi I nak ingatkan, alright, kepada sesiapa yang nak dapatkan Anas Liquid Lipstick secara percuma, sila follow Instagram saya, miamia.my. Nanti I letakkan dekat bawah description. Okay, miamia.my. And then korang follow, follower yang ke-500 akan mendapat satu Anas Liquid Lipstick secara percuma. So korang boleh shopping kat situ sebab I akan jual barang-barang yang I pakai for my makeup routine. Alright, so apa yang I suka pasal Miracle Foundation ni adalah untuk my skin, dia full coverage sebab kulit I tak banyak sangat problem. So dengan adanya serum, facial serum yang I pakai tu, dia boleh menambahkan glowingness dekat you punya kulit. So you punya kulit akan nampak glowing secara automatic. So I approve that product. So I suka sangat. And thank you Miracle for the apa orang kata, product test, macam mana, testimonial product yang you bagi untuk I, which is benda tu very very good yang I memang recommended, fully recommended to semua orang. Alright, so I see you guys in my next video.